Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Okay, so dengar dengan baiklah dekat YouTube. So, mana-mana kawan yang nak masuk, kita tunggu sekejap dalam 2 minit dekat YouTube dah live dah. Boleh pesanlah dekat kawan-kawan yang mana tak boleh masuk ni, tengok dekat live. Okey, siapa-siapa yang tengah tengok dekat live tu, boleh komen dekat bawah. Akutlah Miss nak buat cabutan tuah ke last kali kan? Mana tahu kan? Okey, so yang masuk ni mungkin nak tanya soalan lah secara face to face, secara ni kan. Kamu boleh cakap nanti dengar juga dekat tu, dekat YouTube tu. Dekat YouTube live. Siapa tengah tengok dekat YouTube sekarang boleh komen. Ke tak bangun lagi ni? Okay, so tanpa membuang masa lah. Sekali lagi yang baru-baru masuk ni, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam, Miss. Okay, so kita dah Miss dah bagi minggu lepas, dah lama kan dah bagi Rock On Maths ni dekat Google Classroom. Miss bagi 2 set. So I know the questions is quite tough lah, sebab Miss kumpulkan soalan-soalan pasir. Pasir-pasir daripada SDS, bukan pasir, sorry, klon. Klon klon daripada college-college lain. Miss letakkan dalam satu set. Okay. Apa ni, so jadi kita tengok kalau ikutkan ni, apa? Kalau ikutkan, sekejap, yang dekat meet Miss tak present screen lagi ke? Sekejap ya. Siapa tengok dekat meet, Miss present screen juga. Okay ke? Tak. Kenapa tak keluar ni present screen dia? Kejap ya. Dah. Okay, nampak yang dekat meet. Nampak, Miss. Nampak eh. Okay, so ni Rock On Mic 1. Ini adalah respon. Nampak, Miss. Okay. So ini adalah respon kamu lah. Kalau ikutkan soalan Rock On Mic 1 yang paling banyaknya bermasalah adalah di soalan part B nombor 7. 42.4%. Kenapa eh? Kita tengok sikit soalan nombor 7 ni. Kenapa guys? Soalan ni dah banyak keluar dekat FYM. Bukan banyak lah, ada di FYM. Miss perasan ada keluar di FYM. Dan dekat soalan apa tu? Soalan masa bincang chapter 7 pun kita ada ada bincang soalan macam tu dalam buku topical questions. Okay, so soalan nombor 4B nombor 7. Lepas tu 4B nombor 1. 4B nombor 1. ABC ni tak boleh buat ke? Ke dalam ABC ni C je tak boleh buat? Guys? Ke semua ABC ni tak boleh buat? Hello, response. Tak ada response dah. Atira, ABC ni semua ke? Saya boleh buat tu. Boleh buat eh. Awak lah yang Miss sebarkan awak punya jawapan lah kepada orang lain yang tanya tu. Mungkin Miss rasa kat C kot yang tak boleh buat kan. Okay, kita tengok lagi. Kat mana? Part B. Part B nombor 3, part B nombor 6.
Part B nombor 3. Oh, Part B nombor 6. Hmm, okay. So, tak apa, kita bincang dulu Rock On Maths nombor 1. So, Miss Miss cuba bincangkan soalan-soalan yang mencapai persen tinggi ni lah. Takut tak sempat lah 2 jam ni kita nak discuss kan. So, at the end of the day, kalau kita ada masa, kita discuss juga. Okay, kita discuss juga yang lain-lain tu. Okay, so kita akan mulakan dengan soalan Part B nombor 7 lah. Sebab ramai sangat tak boleh buat ni. Part B nombor 7. Okay. Kita tengok soalan Part B nombor 7. So, find the standard equation of the circle that pass through the point A, 0, 3 and B, 4, negative 1 and having its center on the line 3x plus 4y plus 1 equals to 0. So, like I said, bila soalan circle ni, kalau kamu tak faham, benda pertama sekali adalah kamu kena lukis. Bila kamu kena lukis, okay, kita lukis dulu eh. Soalan nombor, mulakan dengan soalan yang banyak, banyaklah. Miss tak ikut turutan ni eh. Miss akan mulakan dengan soalan yang persen dia tinggi. Okay, so Miss akan mulakan dengan Part B nombor 7. Okay, so bila keluar soalan yang kamu tak boleh nak faham, apalah soalan circle ni nak kan? Find the standard equations of the circle. Jadi kita lukis. Kita lukis. Okay, kita lukis. So, bila kita lukis, kita nampak apa yang kita kena cari, apa yang kita tak perlu cari. Okay. Dia kata pass through the points. Pass through the point. Jadi, point ini duduk di atas dia. Duduk di atas dia, mungkinlah A dekat sini ataupun B dekat sini. Tak ikut. Apa orang kata tak ikut skala pun tak apa. Tapi jangan buat dia hujung ke hujung sebab dia tak kata ini diameter. Kalau awak buat dia hujung ke hujung, awak buat dia sifat dia diameter, awak akan salah faham pergi cari midpoint untuk center. Taklah. So dia kata pass through sahaja. Cukup sekadar itu. So A 03, 4 negatif 1. 03, B ni adalah 4 negatif 1. Okay. And then dia kata having its center on the line. Baca satu-satu. Dia kata ini adalah line. Jadi sifat dia mesti line lah. Dan having its center. Maksudnya center circle ni berada di atas line. Jadi center duduk kat mana? Center kan tengah-tengah. Jadi line ni melalui center lah. Ha ni center. Okay, jadi line ni adalah 3x plus 4y plus 1. 3x plus 4y. Plus 1 equals to 0. So center duduk atas dia. Okay, this is the situations after we draw. Bila kita draw, kita boleh fikirlah sejenak apa yang kita perlu cari. Lepas tu ingat balik petua-petua Miss cakap. Bila dia bagi lebih daripada satu titik yang bukan diameter eh. Yang bukan diameter. Kalau diameter tu baru kita cari midpoint. Yang bukan diameter, jadi kita kena guna. Kena guna apa orang adik-adik sekalian yang dekat mid ni? General form. Okay, kena guna general form. Okay, boleh siapa-siapa bagi tahu Miss apa general form bagi circle? X square plus Y square. Okay. Plus 2GX. Okay. Plus 2FY plus C. Equal to 0. Okay. Alright. So dia bagi lebih daripada satu titik. Kita guna general form. Yang bukan diameter lah. Diameter tak ada sangkut paut. Diameter dia ada cara shortcut dia. Okay. So kita boleh masukkan titik-titik tersebut. Jadi kita mulakan dengan A03. Jadi kita masukkan A03. Jadi dia akan jadi 0 plus dengan 9 congak lah eh. Ini 0 lah. Okay. Ini 0. Plus dengan 2FY jadi 6F plus C equals to 0. So kat sini kita akan dapat 6F plus C equals to negative 9. Okay, kita masuk titik yang kedua iaitu B4 negative 1. So kita akan dapat 16 tambah 1 tambah 2 darab 4, 8G. 2 darab negatif 1, tolak 2F, tambah C equals to 0. So simplify, kita akan dapat 8G minus 2F plus C equals to negative 17. Okay, so this is considered as first equation, second equation.
Okey, lepas tu bila kamu dah terbiasa, kamu boleh kenal pasti apa kekurangan dia. Sebabnya sekarang dia ada tiga unknown, iaitu G, F, C, tiga unknown. Yang kita tak tahu unknown tu a variable yang kita tak tahu nilai dia apa. So ada G, F, C. Bila ada three unknowns, kita kena ada tiga equation supaya kita boleh buat simultaneous equation. Okey, jadi kita baru ada dua equation. Kita tengok balik apa yang kita tak guna lagi. Kita tak guna lagi line hijau tu. Okey, 3x plus 4y plus 1 equals to 0 kan? Ha, kita tak guna lagi. Apa ada atas 3x plus 4y plus 1 equals to 0 ni, guys, dekat mid? Anyone boleh respons apa dah ada atas line hijau ni? Center. Center. Center bagi general, apa formula dia? Negatif G, negatif F. Ha, okay, thank you. Negatif G, negatif F. Negatif G, negatif F duduk atas line. Tengok yang titik merah ni. A03 duduk atas circle. B4 negatif 1 duduk atas circle. Jadi kita boleh substitute point tersebut dalam equation circle. Sama kaedahnya dengan center yang duduk di atas line. Jadi kita boleh substitute center yang tak ada nilai ni lagi dalam negatif G, negatif F ke dalam line. Gitulah. Okay. So jadi sekarang line yang kita adalah 3X plus 4Y plus 1 equals to 0. Jadi kita substitute negatif G, negatif F. Sebab negatif G, negatif F tu duduk atas dia kan. Jadi kita substitute, kita akan dapat negatif 3G minus 4F plus 1 equals to 0. Kita gantilah. Ini kan tempat X, ini kan tempat Y. Ha, kita ganti. Okay, kita substitute. So dapat negatif 3G minus 4F plus 1 equals to 0. Jadi kita dapat negatif 3G minus 4F equals to negative 1. So tak maulah negatif-negatif ni kan. Jadi 3G plus 4F equals to 1. So bagi semua dengan 1. Okay, so jadi kita boleh anggap ini sebagai third equation. Okay, so kita ada 3 equation. Buatlah simultaneous. Ada siapa-siapa tak tahu lagi buat simultaneous ni? Dekat Meet ke, dekat YouTube ke, tak tahu lagi buat simultaneous ni. Cik rasa tak tahulah nak buat apa kan. Tak tahu lagi. Okay, so we have nak buat apa ni. Okay, kamu mungkin boleh hapuskan G kot. Antara equation 2 dengan 3, kita hapuskan G. Kan? Okay, kita hapus ke macam ni. Ada cadangan? Ataupun kita hapuskan anyone? Boleh ada cadangan yang dah buat dekat Meet? Nak hapuskan apa? Hah? Tak ada cadangan? Hello? Dekat Meet ada siapa-siapa nak cadangkan, nak hapuskan apa, kamu buat macam mana ke semua tak buat ni dekat Meet? Yang soalan ni. Hapus C equation 1 dan 2. Mudah sebab dia sebiji-sebiji kan. Okay, so kita ambil equation 2 lah. Tolak dengan equation 1. Okay. Equation 2 tolak equation 1. So equation 2 adalah 8G tolak 2F tambah C equals to negative 17. Equation 1 adalah 6F tambah C equals to negative 9. So kita tolak, kita akan dapat 8G. Yang ni tolak. Tolak 8F negative 17 tambah 9. Negatif 8 tak? Betul tak? Betul. Yeah. Okay, so ni bahagilah. Bahagi 8, so dapat G tolak F equals to negatif 1. Okay, nice. So kita boleh buat dengan equation yang ketiga lah. Okay, equation ketiga tu. Equation yang ni, equation keempat kot kita anggap. Okay, equation keempat ni kita kena darabkan dengan 3. Let's say
3 darab equation yang keempat. So kita dapat 3G minus 3F equals to negative 3. Okay, manakala equation yang ketiga adalah 3G plus 4F equals to 1. Okay, so kita tolak untuk hapuskan G. Okay, kita akan dapat negative 3F minus 4F negative 7F. Negative 3 minus 1 negative 4. So F sama dengan 4 over 7. Betul ke? 4 over 7? Ya. Yeah. Ah, pelik. Oh, pelik eh jawapannya. Okay, so F sama dengan 4 over 7. Kita gantilah dekat equation yang keempat. Okay, G minus dengan 4 over 7 equals to negative 1. Jadi G sama dengan negative 1 plus 4 over 7. Dapat apa? Tolong kirakan. Negative 1 plus 4 over 7. Minus 3 over 7. Negative 3 over 7. Okay. Negative 3 over 7. Okay. Nak cari C pula. Kita boleh guna 6F plus C equals to negative 9. 6F plus C equals to negative 9. Question berapa ni Miss ambil ni? Question 1. Okay, 6F plus C equals to negative 9. So, jadi C sama dengan negative 9 minus 24 over 7. Okay, yang ni kirakan C. Negative 87 per 7. Negative 87 per 7. Okay, dia minta equation ke? Dia minta find the standard equation. Okay, so jadi macam mana kamu nak buat? Tak apalah. G kamu adalah negatif 3 per 7. F adalah 4 per 7. C adalah negatif 87 per 7. Okay, terpulang kepada kamu nak buat macam mana. Tapi kita dah ada GF. Kita cari R je lah, kan? R sama dengan set G squared plus F squared minus C. So yang ni adalah 9 over 49 plus 16 over 49 minus dengan negatif 87 per 7. Okay, so dapat apa R? Miss guna formula lah sebab malas lah nak completing the square sebab dia ada per-per tu. Ada per-per tu takut careless pula sekejap lagi. Okay, ha, dapat apa? R. Senai 34 per 7. Senam 34 per 7. Okay. So kita masukkan dalam standard jadi X plus 3 over 7 square plus Y minus 4 over 7 square. Eh, salah. Salah. Ni careless ni. Okay, center. Center dia adalah 3 over 7 negative 4 over 7. R dia adalah set 3 4 over 7. So kita masukkan jadi X minus 3 over 7 square plus Y plus 4 over 7 square equals to 6, 3, 4 over 49 lah. Kan sebab dia R square. Dia R square jadi 6, 3, 4 over 49. Okay, jap eh nak check jawapan. Betul ke? Betul. Okay, X minus Y plus 6, 3, 4 over 49. Okay, boleh. Ni, 40%. Lebih daripada 40% tak boleh buat soalan ni. Okay eh? Boleh. Boleh eh? Okay, Miss. Okay. So, kalau ada soalan-soalan dekat live ke live YouTube, tanya je lah dekat bawah tu. Kalau Miss sempat, Miss jawab. Kalau Miss perasan eh, Miss tengok je dekat WhatsApp. Dekat WhatsApp pula. Dekat handphone ni. Dekat live tu. Okay, so settle. Settle masalah besar dekat Rock on Maths.
1. Settle. Okay, so let's go with part B nombor 1. Okay, part B nombor 1. Tu. Simplify 4 plus 2 set 6 over set 2. Miss rasa dalam soalan nombor 1 ni, kamu bermasalah dengan tidaklah semua. Mungkin kamu bermasalah dengan C je kan? Tapi tak apalah. Okay, alang-alang kita discuss semua ya. Okay, kita discuss semua. So, A, B, C. Kita tengok dulu soalan A. Okay. Eh, merah tak apa. Part B, nombor 1. Okay. Kita bincang soalan A dulu. Okay, dia kata simplify 4 plus 2 cert 6 over dengan cert 2 plus cert 3 minus 7 cert 2. Okay, ni part B nombor 1A. Okay, so soalan ini kamu yang mana-mana yang dah buat ataupun yang tak buat lagi. So, Miss harap kamu buat sebab ni dah minggu, dah seminggu dah kita bagi soalan ni kan. Miss tak suggest kamu buat samakan penyebut. Okay, Miss tak suggest kamu samakan penyebut sebabnya macam ni pun kita dah nampak kena buat apa. Okay, macam ni pun kita dah nampak kena buat apa. Macam ni pun kita dah nampak yang ada benda tak betul pada term yang pertama. Term yang pertama tu ni lah. Ni yang kat pertama ni kan. Ada cloud kat situ. Okay. So, ada dia benda tak betul dah dekat situ. Okay, kita kena rationalize dia dulu baru kita boleh buat operasi lain. Sekarang ini dia dalam family dia pun tak buat apa nak rational, apatah nak pergi campur ataupun tolak dengan 7 set 2 tu kan. Jadi, what we need to do, okay, adik-adik di Google Meet, apa yang kita perlu buat? Conjugate. Kena conjugate, yes, good. Kena conjugate dulu. Okay, 4 plus 2 cert 6 over cert 2 plus 3. Okay, conjugate. Apa conjugate dia? Cert 2 minus cert 3. Cert 2 minus cert 3. Okay, yang ni pun cert 2 minus cert 3. Okay, minus 7 cert 2. Biar dulu yang belakang tu. Selesaikan masalah dia ni dulu. Okay, so yang ni dapat satu markah tu dah. Dapat satu markah dah sebab kamu conjugate dengan baik. Okay, so jadi kita expand. Expand ni pun kena hati-hati. Mana adik-adik yang ada dekat live, ada dekat meet, conjugate hati-hati. Okay, kalau nampak je soalan macam ni, bawah dia tu adalah cert. Okay, bawah dia tu adalah cert. Benda pertama sekali kena conjugate lah. Okay, kena conjugate. Bila conjugate expand tu hati-hati. Okay, so jadi 4 cert 2 minus 4 cert 3 plus 2 set 6 set 2 minus 2 set 6 set 3. Okay. Letak je dulu. Tak payah nak darab ke eh. Dalam dia darab, tak kena darab ke eh. Tak payah fikir lagi. Biar dulu. Okay. Tapi bawah ni adalah conjugate. Bawah ni adalah conjugate. Jadi apa eh? Aisyah ada tak Aisyah? Tak ada. Okay, tak ada Aisyah. Apa bawah ni? Aisyah, apa eh? Bawah ni jadi apa? 2 tolak 3. 2 tolak 3, yes. Okay, so 2 tolak 3. So tolak 7, set 2. Okay, so jadi simplifikan. Macam mana nak simplifikan ni? Okay, yang kita tengok ni. 4 set 2, okay dah. Minus 4 set 3, okay dah. And I believe 2 set 6 set 2 ni, kamu tekan calculator. 2 set 6 set 2. Dapatlah 4 set 3. Tak apalah, tekan je calculator. Plus 4 set 3 daripada kita duduk tinggal. Kan, markah dia berapa? Markah dia 3. Takkanlah 3 markah pun nak tinggal kan? Markah besar tu, apatah lagi. Kan, so yang ni tekan je calculator kalau kamu tak, tak boleh nak fikirlah set 6. Lepas tu dah lah tinggal soalan ni. Last sekali baru jawab kan. Duk gelabah dah. Kan, jadi tekan je calculator. So sama juga dengan yang belakang tu. 2, set 6, set 3. Tekan calculator dapat 6, set 2. Betul ke? Betul kan?
Betul. Okay, so bawah ni negative 1 minus 7 set 2. Okay, so 4 set 2 minus 6 set 2 negative 2 set 2. Ni selesai. Tengah-tengah selesai. Over negative 1 minus 7 set 2. Yang ni jadi 2 set 2 minus 7 set 2. Jadilah negative 5 set 2. Siap lah. A. Negative 5 set 2. Okay. Kita tengok pula B. Okay. Soalan B adalah solve 2 log x base 4 plus 1 sama dengan log x plus 2 base 2. Okay. 2 log x base 4 plus 1 equals to log x plus 2 base 2. Okay, so apa yang tak kena dengan soalan ni? Apa? Base dia kan? Base dia kita kena jadikan base apa? Base dia kena jadikan base apa? Adik-adik, dekat mid. Base 2. Okay, base 2. Jadi yang base 4 ni kena tukarlah. Okay, so 2 log x base 2 over log 4 base 2. 1 ni biar, 1 ni jangan kacau. So equals to log x plus 2 base 2. Okay, log 4 base 2 nilai dia adalah log 4 base 2. Tekan je calculator. Apa dia log 4 base 2? 2. 2 tambah 1 sama dengan log x plus 2 base 2. Okay, so yang ni potong. Betul, right? Okay, so jadi betul kan kita buat ni? Betul kan? 1 tu tak ada kurungan kan? Betul lah. InsyaAllah betul. Okay, so jadi log, tinggallah log x base 2 tambah 1 sama dengan log x plus 2 base 2. Okay, jadi sekarang ni kita boleh kumpul lah. Okay, Miss nak buat, Miss nak bawa log ni ke kanan. Sebab Miss tak nak satu tu jadi negatif. Okay, jadi Miss akan buat log x plus 2 minus log x base 2 sama dengan 1. Kumpulkan sebab kita tak boleh nak guna let. Okay, tak boleh nak guna let sebab base dia tak sama. Okay, base dia ni, log x base 2 ni base dia, base pula, argument. Argument dia tak sama. Argument log yang pertama adalah x. Okay, argument log yang kedua adalah x plus 2. Jadi kita tak boleh nak guna let. Okay, tak boleh nak guna let. Jadi kita kumpul lah. Bila kita kumpulkan, dia boleh jadi log x plus 2, darab ke bahagi? Bahagi. Okay, bahagi x kat sini base 2 sama dengan 1. Okay, macam mana nak hapuskan log? Jadi kuasa. Kuasa. Jadi index lah. X plus 2 over x jadi index 2 power 1. Di mana 2 power 1 ni adalah 2. Jadi kita naikkan. Okay, so 2x minus x. 2x minus x, x sama dengan 2. Betul ke? Betul, Miss. 1p. X sama dengan 2. Okay, so dapat x sama dengan 2. Kita tak boleh nak terima direct lah x sama dengan 2 ni. Kita kena check sebab ni soalan lag kan. Okay, check lah. Miss tak boleh nak guna calculator Miss dah. Calculator Miss dah out. Calculator Miss dekat sini boleh. Dekat ni. Dekat komputer ni. Dia dah tamat. Kena beli. Jadi have you check? Dah check ke adik-adik? Ke tengah? Dah check Miss. Dah check x equals to 2 satisfy? Yes. Okay, so kalau satisfy, buat hashtag titik 3. Okay, x equals to 2, accepted lah. Okay. Alright, so settle with B, kita pergi pada C. Soalan nombor 1 ni 12 markah. Markah besar. 12 markah tu besar. Jadi make sure you boleh buat lah. A tu skill dia conjugate. B tu skill dia log. C ni skill dia absolute. Okay, dia kata given that modulus T sama dengan 3.
find modulus 2t minus 1. Okey, soalan ni tak payah pun. Cuma kita macam rasa macam nak buat macam mana soalan ni kan? Kita duk selalu belajar teori. Kita terlupa. Okey, matematik ni pun nombor juga. Kan? So T sama dengan 3. Jadi bila kita bukakan T ni, dia akan jadi T equals to 3 dan T equals to negative 3. Betul? Betul tak? Ya. Yeah. So, kita masukkan je lah. Kita masukkan dekat, dah dapat T, jadi kita masukkan modulus 2T minus 1 tu. Okey, iaitu yang pertama, darab 3 tolak 1 sama dengan 5. Yang kedua, negative 3 minus 1. Yang mana negative 6 minus 1 adalah modulus negative 7. Modulus kan? 7. Jadi jawapan dia adalah 5, 7. Haa, mudah je. Tahu tak kenapa markah dia 5 tu? Markah dia 5 tu sebab betapa susahnya kita nak datangkan idea ini. Oh, macam ni ke? Gitu. Sedangkan bila kita tahu teknik dia lah macam ni je kan, itu markah dia lebih situ sebab dia punya level of critical thinking. Kita panggil pemikiran waktu-waktu critical tu. So sebab tu markah dia lagi banyak daripada yang lain. Padahal kita duduk bincang log tadi pumpang-pumpang panjang kan. Tiba dia macam ni je. Tapi markah dia lagi tinggi. Sebab critical thinking orang panggil. Hots lah. Okay, settle nombor satu eh. Boleh kita move on? Boleh. Okay, so kita tengok balik. Kita tengok balik. Mana lagi soalan yang kita perlu fokus? Miss tengok dekat sini part B nombor 3 dan part B nombor 6. Part B nombor 3. Soalan ni? Why? Okay, let's go. Okay, part B number 3. So kita ada A adalah 4x plus 2 over x less than and equals to 9. Soalan ni Miss rasa Madam Fazlina dah discuss kan dekat live hari tu. Oh, cuma soalan tu kecil sikit lah. Soalan ni besar sikit. Tapi dah lah. At least you have the idea kan? Okay. Soalan ni nak apa nama dia? Ada siapa-siapa boleh bagi tahu. Apa nama dia? Dia jenis apa orang panggil? Inequality apa? Nak tanya siapa ni? Rational inequality. Kenapa dia rational inequality? X dekat bawah. Sebab ada X dekat bawah. Betul. Rational inequality, X dekat bawah. You have no choice. Mesti kena buat table. Okay, sign table. So before sign table, kena samakan penyebut dan kena kosong lah sebelah kanan. Okay, so kita bawa 9 tu ke kiri dulu. So kita akan ada 4x minus 9 plus 2 over x less than and equals to 0. Okay, so 4x minus 9 darabkan dengan x lah. Plus 2 over x. X ni tak boleh hilang eh. X tak boleh hilang sebab kita konsep dia samakan penyebut. Bukan darab both side dengan x, bukan. Okay, 4x minus 9 darab dengan x. Lepas tu plus 2 over x. Jadi kita akan dapat 4x square minus 9x plus 2 over x less than and equals to 0. Okay, so atas tu kamu kena tekan calculator. Dapat apa? Sebab dia kuadratik atas tu. Dapat apa? Anyone? Cuba tekan. Tolong. X sama dengan X tolak 2
4x tolak 1. X tolak 2, 4x tolak 1. Thank you. So over x less than n equals to 0. So this is rational. Kita tahu last kali kita memang kena buat sine table. Okay, so kita just buat sine table even though you have like 3, kita ada 3 factors kat sini. Kita ada 3 factors. So don't worry. Kamu punya teori itu dah betul. Dia kamu ada 15 factor pun tetap kena buat sine table sebab dia rational. Cuma table kamu besarlah sikit. Okay. So kita dapat let x equals to 2, x equals to 1 over 4. Satu lagi. X sama dengan apa? Yang bawah. 0. Kosong. X sama kosong. Okay. Yang ni yang ramai orang terlupa. X sama dengan kosong. Okay. Dan satu lagi ramai terlupa P darabkan. Tak boleh. Ini rasional kena samakan penyebut. Okay. So X sama kosong. So kita kena pasti pula dia punya dense circle ke empty circle. Dua dense circle ke empty? Dense. Dense. 1/4? Dense. Kosong? Empty. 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 Okay, nice. So kita buat number line. Merah lah, kita guna merah. Buat number line, kita ada kosong. Kita ada 1/4. Kita ada 2. Okay, kita buat table. Table dia besar lah sikit kan. Lagi banyak, lagi besar lah. Okay. So, 1. Test value, faktor kedua, faktor ketiga, last kali sign. Okay, jadi kita isi kat dalam ni, ni test value. Okay, mula-mula x tolak 2, lepas tu for x tolak 1, lepas tu x, lepas tu sign. Okay, lepas tu test value, test value pula. Dekat atas ni, kosong apa tadi? Kosong, empty, dense, dense. Okay. So dia akan jadi kat sini, negative infinity to 0. 0 to 1 over 4. 1 over 4 to 2. 2 jadi 2 to infinity. Okay, pilihkan test value. Tolong. Negatif 1. Negatif 1. Yang ni? 0.1. 0.1. Very good. Yang ni? 1. 1. Last kali? 3. 3 lah. Okay. Okay, so let's say kamu tak boleh nak congak. Kamu tekan calculator. Okay. Sebab kita nak sign ni, hati-hati. So negatif 1 tolak 2 negatif. 0.1 tolak 2 negatif tak? 1 tolak 2 negatif. 3 tolak 2? Positif. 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 Okay. So negatif masukkan dalam 4x minus 1. Negatif 1 negatif. 0.1? Negatif. Negatif. Oh, Miss pun tekan calculator. Nah, yang ni positif. Yang ni pun positif kan? Okay, yang ni nilai diri dia sendirilah. Negatif, positif, positif, positif. Okay, so bahagian last ni. Ni agak bahaya sedikit sebab dia bukan, selalu kita dua. Dua tu darab ke bahagi ke sama je kan? So yang ni kita tulis dulu. Sorry. Dia adalah x tolak 2 darabkan dengan 4x minus 1 bahagikan dengan x. Maknanya, okay. Ni, 2 ni darab dulu. Lepas tu baru bahagi. Maksudnya negatif darab negatif dapat positif bahagi dengan negatif. Kat sini, negatif. Okay, then negatif darab negatif positif. Positif bahagi positif. Positif. Okay, so then kita ada negatif darab positif negatif bahagi positif. Negatif. Positif darab positif, positif, positif bahagi positif, positif. Haa, gitu. So, hati-hatilah. Kena ingat balik ni. Asal usul dia. Jangan sembrono Okay, then dia nak less than.
Okay, dia nak less than, jadi kita kena consider yang negatif. Okay, so negatif. Okay, yang ni pun negatif. Jadi, jawapan kita adalah negatif. Allah. Negatif infinity to zero union dengan 1/4, 2. Dia nak apa? Dia nak set solution ke? Dia nak solution set kan? Dia minta kan? Ah, dia nak solution set tu soalan dia. Jadi kita kena buat. Kenapa? Sekejap. Okey yang ni. Nah, jadi kita kena buat X. Okay, X less than zero. Double dot X. Up, tutup. Union dengan, ya ini adalah X di antara. Dia mesti less than, less than. Kalau tengah-tengah eh. Less than, less than. Tapi sebab ini dua-dua ada equal, so kita equal. Jadi 1/4, 2. So double dot X close. Ha, gitulah jawapan dia. Okay, baik eh adik-adik. Baik eh. Okay, so kita pergi pada soalan B. Okay, soalan B. Okay, soalan B dia kata modulus X plus 6 plus 3 greater than n equals to 2x. Okay, modulus X plus 6 plus 3 greater than n equals to 2x. Jadi kita kena bawa 3 tu ke kanan dulu eh. Okay, bawa 3 tu ke kanan dulu. So dia akan jadi modulus X plus 6 greater than n equals to 2x minus 3. Okay, modulus X plus 6 greater than n equals to 2x minus 3. Okay, jadi kita kena pecahkan kepada 2. Yang pertama, X plus 6 greater than n equals to 2x minus 3. Yang kedua, X plus 6 apa? X plus 6 apa? Lebih kecil atau sama. Lebih kecil ataupun sama dengan negative 2x plus 3. Miss terus tukar dia punya sign. Tak payahlah nak tulis-tulis dah. Kalau kamu tak faham pun kamu tengok balik kenapa Miss buat gitu eh. Ni dah minggu depan dah nak exam ni. Okay, jadi Miss tukar terus sign dia lah. Okay, apa hubungan dia guys? Dua ni. Union. Kenapa union? Kenapa unit? Sebab dia greater than. Okay, sebab dia greater than. Very good. Okay, then kita simplify. X minus 2X negative X greater than n equals to negative 3 minus 6 negative 9. So, X less than n equals to 9. Sebab bahagi negative 1 tukar sign. Okay, yang ni pula X plus 2X adalah 3X less than n equals to 3 minus 9. Is negative 3, so X less than n equals to negative 1. Yang ni tak perlu tukar lah sebab dia tak bahagi dengan negatif pun. Okay, jadi kita kena hubungkan dia dengan menggunakan number line. So kita ada negative 1 kat sini adalah 9. Dua-dua dan circle eh. So yang ni ke kiri, yang ni pun ke kiri. Okay, bila union kita kena considerkan apa? Part mana? Part mana kita kena consider guys? Semua. Semua. Okay. Ni ha, semua kena consider ni. Okay, sama juga soalan minta set solution. Okay, jadi jawapan dia adalah X less than n equals to 9. Okay, double dot X. Gitu. Easy kan? 12 markah dapat. Okay. Boleh kita move kepada nombor 6 pula? Boleh. Okay. So number 6. Okay, nombor 6. Okay, mana nombor 6 ni? Matrix A is given by. Well. Kenapa nombor 6 ni eh? Ada jawapan salah ke? Matrix A sama dengan. Dekat dalam mid ni. Kamu vote ke nombor 6 ni? Saya tak miss.
Tak. Dok. Dok. Dua-dua negatif satu. Okey, cofactor pula. Cofactor A diberi. Miss rasa sebab hari tu Miss ada bagi soalan salah kot awal-awal kan. Siapa ada, Mariana ada tak dalam ni? Ada dah beberapa, as I remember, Mariana ada message Miss soalan salah. Jadi Miss tukar ni yang baru ni. X plus Y. Tidaklah baru sangat. Tapi I sempatlah buat pembetulan sebelum live hari tu. Negatif 15 X square negatif 1. So ini cofactor dia. Jadi dia minta kita, oh masa tu dah discuss ni soalan live ni. Ni siapa yang vote soalan nombor 6 ni mesti tak tengok live. Ni Sir Fidaus discuss soalan ni sebiji. Sebab kebetulan masa yeah. Kan? Sebab kebetulan soalan tu dia nak topik hari tu adalah topik matrices. Jadi Miss tak tahu nak cekau soalan kat mana, Miss ambil soalan Miss sendiri je lah. Okay, so cofactor A, tak apalah. Tapi dah lepas live pun masih ada lagi yang tak boleh buat. Tak boleh ada yang vote juga soalan ni, maksudnya kena bincang lah juga kan. Jadi kita tengok dekat sini, dia kata cofactor. Dia bagi A, okay dia bagi cofactor A. Lepas tu dia minta kita cari X plus Y. Okay, so tak perlu kamu cari cofactor untuk semua. Okay, tak perlu. Jangan buang masa. Kita fokus kepada cofactor yang unknown sahaja. Iaitu X plus Y merujuk kepada faktor apa ni? Faktor pula. Cofactor apa tu? X plus Y? Anyone dekat mid? Cofactor? Satu, dua. Cofactor 1, 2 sama dengan X plus Y. Yang ni X square, ini cofactor apa? 3, 2. 3, 2 sama dengan X square. Ha, kita tulis dulu. Kita fokus kepada yang unknown sahaja. Okay, jadi C 1, 2 merujuk kepada A tu, matrix A. Okay, dia adalah, okay. Jadi kita delete bahagian dia, dah tak lupakanlah cofactor A dah. Lupalah cofactor A sebab kita dah buat yang merah tu. Okay. Jadi kita tengok matrix A tu. Kita delete dia, tinggal 2, negatif 3, 2, negatif 1. Dan ingat tempat dia adalah untuk cofactor positif, negatif positif. Kena ingatlah ni. Cuma dalam live tu, Sir Fidaus dia guna formula. Miss guna shortcut bagi formula. Okay, so jadi tempat dia tempat negatif. So negatif. Okay, sama dengan apa ya? Negatif. Negatif 2 tambah 6. Betul tak? Sama dengan negatif 4. Betul ke? Ya. Yeah. Ya yeah, eh? So jadi X plus Y sama dengan negatif 4. Okay, C 1, 2, X plus Y. Jadi X plus Y sama dengan negatif 4. Okay, kita pergi pula pada C 3, 2. C 3, 2. C 3, 2. Okay, delete C 3, 2. Tinggallah 1, 3. Ni eh. Ni 3. Ini 2. Tinggallah 1, 3, 2, negatif 3. 1, 3, 2, negatif 3. Tempat dia, tempat negatif. Okay, tempat negatif. So kita akan dapat negatif, negatif 3 minus 6. Okay, so dapatlah 9. Kan? 9 sebab tu dia apa? X square. Okay, X square equals to 9. Okay, X square equals to 9. Kita boleh selesaikan ni. X ni kita akan dapat nampak terus kan? 1, 3, 1, negatif 3. Tapi dia mention dalam soalan X lebih besar daripada kosong. Okay, X lebih besar daripada kosong. Jadi X kita adalah 3. Okay, X kita adalah 3. Okay, dengan itu kita gantikan X plus Y equals to negative 4. So, 3 plus Y equals to 4. So, Y equals to 1. Y equals to 1, ya? Yeah? Betul ke? Y equals to negative 7, ke? Oh, negative 4. Sorry.
Patutlah rasa macam pelik je. Okay, sekarang kita betulkan. So, ini adalah negative 4. So, y negative 7 lah. Okay, so y negative 7. Dapat. Okay. Lepas tu apa dia minta? Hence, find the inverse. Okay, jadi lepas tu dia nak find inverse ni. Okay, kat sini kamu dah dapatlah x plus y dengan x square. Ni x plus y ni. Tak payah nak ganti-ganti dah. Kita dah dapat dah. X plus Y plus negative 4 dan X squared sama dengan 9. Jangan gantikan X, Y. Ganti terus semua tu kan. Jadi kita masukkan. Jadi cofactor A adalah 3, negative 4, negative 2, 8, negative 7, 2, negatif 15, 9, negatif 1. Okay. So nak cari inverse guys, kena cari apa dulu? Guys, nak cari inverse, kena cari determinant. Okay, determinant A. Okay, determinant A, kamu rujuk A lah. A-nya adalah, jangan guna jari determinant cofactor pula. So, 1, 2, 3, 2, 3, negatif 3, 2, 2, negatif 1. Okay, cari determinant nak guna mana? Nak guna row mana, kolom mana, yang mana satu? Cadangan? Jangan lama-lama fikir cadangan, terus row. Guys, dekat satu. Main. Satu. Row satu je. Okay, row satu. Okay, so dia akan jadi tiga, negatif tiga, dua, negatif satu, tolak dua, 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 negatif tiga, dua, negatif satu, tambah tiga, dua, tiga, dua, dua. Okay, so kena tunjuk cara. Negatif 3 tambah 6, tolak 2, negatif 2 tambah 6, tambah 3, 4 tolak 6. Okey, jadi jawapan dia apa? 11 ke? Saya kirakan jawapan dia apa ni? Determinant A? Negatif 11. Negatif 11. Okey, negatif 11. Okey, lepas cari determinant A, kena cari apa? Adjoint. Adjoint. Okey, adjoint. Adjoint, formula dia apa? Adjoint A. Cofactor A transpose. Cofactor A transpose. Okay. Jadi, cofactor dah ada. Okay, kita transposekan je. So, dia akan jadi 3, 8, negative 15, negative 4, negative 7, 9, negative 2, 2, negative 1. Okay. Jadi, inverse A sama dengan 1 over determinant A, adjoint A. So, 1 over negative 11. Okay. 1 over negative 11. Taraplah. 3, 8, negative 15, negative 4, negative 7, 9, negative 2, 2, negative 1. So, jangan lupa darab masuk. Okay. Jangan biar macam ni. So, 3, negative 3 per 11. Okay. Betul. So, 15 per 11, 4 per 11 dan seterusnya. Okay. Negative 1, 1 over 11 dan 10 markah dalam tangan. Okay. Beres, adik-adik. Okay? Beres. Okay. Okay, Chun. Kita tengok ada lagi tak?
Okay, so Miss tengok cukup dah ni. Kan, 4 soalan. Kita ambil yang markah 4 tertinggi lah. Sagi tak, tak sempat pula. Okay, so kita tengok pula Rock on Max 2. Tak boleh berhenti-henti ni Sagi. Kamu nak makan tengah hari pula kan. Okay, kita tengok Rock on Max 2. Oh, Rock on Max 2 ni semua. Tak boleh eh, tengok Rock on Max 1. Ada yang part A2 ni tak ada vote pun. Nombor 2. Ah, nombor 2 ni boleh buat. Eh, kenapa nombor 2 boleh buat nombor 3 tadi? 3 tadi sebab dia besar sangat kan table dia. Okay, Rock on Max 2. Tengok soalan dia. Penuh semua. Masya Allah. Okay. Kita tengok kat sini, kita fokus lah eh. Kita tak bincang semua. Kalau tak jadi 4 jam ni. Okay, kita tengok eh. Part B nombor 5. Okay. Dan kita ada part B nombor 1. Part B nombor 5. Part B nombor 1. Lepas tu part A nombor 2. Eh, tadi kosong. Sekarang terlibat pula dia eh. Part A nombor 2. Lepas tu part B nombor 4. Betul tak? Ke ada yang lebih tinggi daripada tu? Betul kan? Betul. Betul kan? Okay, kalau sempat kita kena bincang ni. Part B nombor 2. Kalau sempat part B nombor 2. Ui, banyak ni. Part B nombor 3. Part B nombor 7. Kalau sempat. Kalau tak sempat, wassalam. Okay, kita mulakan dengan yang susah tu. Yang susah tu. Yang 54.5. Ni. 54.5 ni. Part B nombor 5. Masya Allah. Apa dia? Part B nombor 5 ni. Matrix. Ni kenapa? Okay. Part B nombor 5. Matrix Q is given by Q. Oh, symmetrical matrix. Okay. Anan-anan. Okay. This is new. Alright. I agree. This is very new to you. Okay, so everyone alert, warga-warga di live chat dan juga warga-warga di Google Meet. I agree, ni ramai sangat tanya. Miss, bila Miss explain, tak faham. Miss explain ada di kalangan kamu yang tak faham, Miss explain. So, jadi that's why I decide to live lah eh. Ataupun Google Meet ni. Okay, I know most of you tak faham apa maksud symmetrical matrix ni. Okay, dekat warga-warga dekat Meet. Yang mana-mana yang dah tanya Miss ataupun kamu Google lah. Apa yang dimaksudkan dengan symmetrical matrix? Boleh jawab? Q sama dengan Q transpose. Yes. Okay. Very good. Q sama dengan Q transpose. Itu sifat Q matrix. I agree the benda ni kita tak discuss dalam kelas. Q sama dengan Q transpose. Zaman pernah keluar soalan ni pun. Okay, kita tak discuss benda ni dalam syllabus tapi suddenly dia keluar juga eh. Jadi kita berhati-hatilah sekarang. So symmetrical matrix said, okay, symmetrical matrix adalah Q sama dengan Q transpose. Okay, Q sama dengan Q transpose. Okay, itu satu. And then dia kata determinant Q transpose sama dengan negatif 56. Jadi dia bagi dua informations. Dua informations, yang pertama sifat dia symmetrical, yang kedua adalah Q transpose sama dengan negatif 56. Dia ada bagi tu sebab apa eh? Ada tiga unknown tu, ada B dengan A. Okay, jadi let's go. Kejap ya, Miss tak print pula soalan ni. So I need Q. Alright, so kita pergi ke sini. Okay, so this is Q, soalan nombor 5. Okay, dia kata symmetrical. Jadi Q equals to Q transpose. Jadi kita boleh buat 3B plus 2, 2 cert A, C, 4, 6. 2, 6, 4. Sama dengan transpose dia. Okay, kita transposekan, kita akan dapat 3C. 2
B plus 2, 4, 6, 2, sir, A, 6, 4. Okay. Jadi kita boleh equalkan, kita compare. Okay, kita boleh equalkan yang mana kita akan dapat B plus 2 sama dengan C. Yang ni kan? Ni dengan ni. B plus 2 sama dengan C. Lepas tu kita ada 2 set A sama dengan 2. Okay, ni. 2 set A sama dengan 2. Dan seterusnya C sama dengan B plus 2. C sama dengan B plus 2. Kita compare. Okay. Compare pun benda yang sama juga kan? Benda yang sama dengan yang pertama tadi. Jadi, yang ni padam baliklah. Benda sama sahaja. Okay, sebab dia dua elemen sahaja yang boleh dikomparekan. Betul ke? Betul kan? Okay, then. Okay, so kita ada ni. Kita boleh dapat A. Kita boleh dapat A. Cert A sama dengan 1. Jadi A sama dengan apa? A sama dengan? 1. A sama dengan 1. Dah selesai A. Tapi A yang kita dapat ni tidak dapat membantu eh. Tidak dapat membantu B plus 2 equals to C tu. Sebab tak boleh ganti pun kan. Jadi kita guna lagi satu information. Dia kata determinant Q transpose sama dengan determinan negatif 56. Okay, negatif 56. Jadi kita cari determinant. And then awak, kalaulah kamu, kalau walaupun tidak ada kaitan, Miss bagi tahu jugalah ataupun kamu teringat ke, determinan Q transpose sama dengan determinan Q. Kan? Determinan Q transpose sama dengan determinan Q. Jadi kita boleh je cari determinan Q. Kalau nak cari determinan Q transpose pun tak ada masalah. Okay, sama dengan negatif 56. Jadi kita cari determinan Q pun boleh. Nak guna mana eh? Mana lah kan? So 3, 4, 6, 6, 4. Okay, so minus dengan B plus 2. B plus 2, Allah. Okay, B plus 2, delete, delete. Tinggallah C, 6, 2, 4. Plus dengan set A tu 1. Okay, set A tu 1 terus jadi 2. Okay, delete, delete. C, 4, 2, 6. Okay, sama dengan negatif 56. Okay, jadi kita akan dapat 3, 16 tolak 36. Tolak B tambah 2, iaitu 4C tolak 12. Tambah 2, iaitu 6C tolak 8. Sama dengan negatif 56. Okay, 16 tolak 36 apa guys? Guys. Negatif 20. Negatif 20. Okay. Tolak dengan. Okay. So yang ni eh. Patutnya kamu kena expand lah. Ha ni. Kena expand B plus 2 dengan 4C minus 12. Tapi kita ada kelebihan dekat sini sebab dia kata B plus 2 sama dengan C kan. B plus 2 sama dengan C. Jadi kita gantikan terus kat sini C. Jadi simple lah sikit bila kita kena expand tu. Yang ni kenalah 12C minus 16 sama dengan negatif 56. Kita terus ganti C. So negatif 60 tolak 4C square tambah 12C. Oh ya ke? Okay, tambah 12C tolak 16 sama dengan negatif 56. Oh, habis dapat C kat sini kan? Dah tak ada B dah. Jadi negatif 4C squared tambah 24C. Okay, kira kan negatif 60 tolak 16 tambah 56. Jadi? Jadi berapa? Ni, nak bawa negatif 56 ke kiri. Jadi? Negatif 20. Negatif 20. Okay. Terus tekan calculator lah dapat apa C.
ni nak kecilkan ke tak apa ke, tak kisahlah, dia akan natural je sebab dia sama dengan kosong. Jadi dapat apa C ni? Tekan calculator. C sama dengan 5, C sama dengan 1. C minus 5, C minus 1. 2 eh? Yeah. Nombor 5. Eh, tak ada jawapan. Ah, dia kata A, B and C all positive. Okay, all positive. Eh, dua-dua positif, 5 dengan 1. Betul ke C tolak 5, C tolak 1? Betul eh? Betul. Jadi dua lah jawapan dia eh? Cuba kita gantikan dekat B eh. So B plus C sama dengan 2. Jadi B plus 5 sama dengan 2. Jadi B sama dengan negatif 2 tolak 5, 3. Satu lagi B plus C sama dengan 2. B plus 1 sama dengan 2. So B sama dengan 1. Ha, jadi kita patut terima C yang mana? 1. Ha, C sama dengan 1 lah. C yang menjadikan B pun positif. Okey, jadi jawapan buat kesimpulan. Tak apalah, biar je cara kerja kamu macam tu. Kalau kamu keliru. So A sama dengan 1. B sama dengan 1. C pun sama dengan 1. Semua sama dengan 1. Sebab dia kata all positive. Okay, A, B and C tu all positive. B and C all positive. Betul C tu kamu dapat 5, tapi dengan C 5 tu dia menjadikan B sama dengan negatif 3. Tak boleh lah. Kita kena satisfy all the restrictions that given by the questions. Okay, kita kena satisfy lah. So A sama dengan 1, B sama dengan 1, C sama dengan 1. Okay, baik eh? Miss. Ya, yes, saya. Mana B tambah C sama dengan 2 tu? Ni? Okay. Okay, soalan dia kan? Okay, so B tambah 1 sama, B tambah C sama dengan 2. Okay, ada apa-apa soalan lagi? Untuk soalan ni, ada gila? Ada lagi ke? Tak ada, dia cakap A, B, C je kan? Okay, ada kamu tak faham apa dekat soalan nombor 5 ni? Guys, dekat meet? Dekat live ke? Miss. Okay, ya? Yeah. Tu B tambah 2 sama dengan C ke? B tambah 2 sama C. Kalau Miss buat bong tu. Patutlah Aisyah tanya. Aisyah pula terima je eh. Tak berasa Miss. Tak berasa. Masya Allah. Okay, salah ni. Delete balik. Tapi jawapan dia betul ke? Jawab behok Miss Weebau ni saya tanya tu lain. Lain. Dia B plus 2 sama dengan C. Ya, yeah, betul eh? Betul tak? B plus 2 sama C kan? Okay. Yeah. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Apa ni? Lepas tu B plus 2 sama dengan 5. Kita tu, cuba yang pertama. So B sama dengan 3. Okay, yang kedua B plus 2 sama dengan 1. So B sama dengan negatif 1 kan? Oh, terbaliklah. Jadi jawapan dia adalah A sama dengan 1, B sama dengan 3, C sama dengan 5. Ha, macam ni. Betul? Betul kan? Betul tak jawapan ni Atirah Miss bagi kamu? Betul. Tak silap seorang lagi Izzati. Izzati ada kat live kot. Betul tak Izzati? Live tu dia delay sikit. Tunggu jawapan Izzati mungkin 5 minit lagi lah kot. Okay, so A equals to 1, B equals to 3, C equals to 5. So sorry eh. Sorry tersalah tadi. Tertukar antara C dengan 2. Jadi dia adalah B plus 2 sama dengan C. Jadi kita gantikanlah dua-dua untuk tengok nilai mana yang patut mengikut jawapan. Itu dia nak all positive. Okay, all positive. Okay, so settle.
soalan ni. Lagi-lagi soalan lagi ada kot mister salah kat mana-mana ke ataupun kamu keliru ke kat mana-mana. Siapa ada dekat mic ni? Ke dah keluar pergi masak? Siapa ada? Aisyah, Atirah, Kristina, Syahidah, Amira. Okey, ada soalan? Okey semua? Okey. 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 So betulkanlah tadi yang mister salah tu. Tolong buang. Okey. Alright. So kita pergi pada soalan yang seterusnya. Okey. Settle. Yang hijau tu. Kita pergi nak pergi ke mana pula kita. Yang banyak 42.48.5 ni. So yang tu. Part B nombor 1. Part B nombor 1. Wow, soalan. Betul ke? Part B nombor 1. Wow, soalan dia. Iha. Betul ke soalan ni macam ni? Adakah dekat mic ni tak boleh buat? Saya tak boleh buat. Tak boleh. Saya tak boleh buat. Wow, soalan dia. Masya-Allah. Kita kena expect lah, expect the worst sebab masa exam sure akan ada lah soalan yang apa, pensyarah pun sebab kita tak nampak, tak tengok lagi soalan macam mana. Hari kejadian pensyarah baru tahu. Jadi kadang-kadang kita duduk ngintai-ngintai soalan, wow ni soalan ni tak pernah keluar ataupun tak pernah discuss, bukan out syllabus, high order thinking questions. Kebat kan, kemahiran berfikir aras tinggi. Akan ada. Jadi kamu kena persediakan mental dan fizikal lah. Untuk kau gelabah sekejap je. Jangan take sampai 2 jam untuk gelabah. No eh. Nak gelabah. Masa baca tu 5 minit, 15 minit lah. Cukup. Jangan ambil masa lama-lama sangat. Okay. So yang ni. Okay. A. Set X. Oh dia ni. Okay, first kita tukarkan set dekat dalam tu kepada X kuasa 1/2. Okay, jadi kalau X didarabkan apa jadi pada power dia? Tambah. So, 1 tambah 1/2. Tiga per dua. Siap dah yang kat dalam tu. Jadi dia pula X kuasa 3/2 kuasa lagi dengan 1/2. That's mean you need to change to index lah. Okay, so ni akan jadi apa? Kalau kuasa-kuasa macam ni, apa jadi pada index dia? Darab. Jadi? Darab. Darab jadi apa? 3/4. 3/4. Dah siap. Dah siap lah. Ataupun nak simplify lagi, dia akan jadi X kuasa 3 punca kuasa 4. Pun boleh juga. Nak simplify. Dia tak mau nampak complicated macam tu lah. Betul ke? X kuasa 3/4 jawapan dia. X kuasa 3/4. Yes. Okay. So, kita pergi pada soalan yang B1. Okey, B1 kita ada 25 kuasa X tambah 1 sama dengan 26 darab 5 kuasa X tolak 1. Okey. Soalan ni siapa yang bermasalah? Wah, tanya terus siapa yang bermasalah. Apa base yang kita boleh tukar? Kepada base apa? 5. Base 5. Okey, kita nampak base yang ada adalah 25 dan 5. Base ni maksudnya dia ada power lah. Okey, dia ada power unknown iaitu X dengan X tolak 1. So kita tengok dia boleh tukarkan kepada base 5. Okey, base 5. Jadi 1 dan 26 tu jangan kacau. Okey, 1 dengan 26 tu jangan kacau. So 25 sama dengan 5 kuasa 2X tambah 1 sama dengan 26, yang mana 5 kuasa X tolak 1 ni asingkan dia kepada 5 kuasa X bahagi dengan 5 lah, kuasa negatif kan. 5 kuasa X per dengan 5. Okey, jadi terus kita let.
Dah semua base yang ada power X tu dah jadi 5. Kita guna let. Letkan 5 kuasa X kepada apa eh? G lah eh. Lama tak guna G ni. So dia akan jadi G squared plus 1 equals to 26. Ini adalah G over 5. Okay. Tak sedap pula ada over 5 tu kan. Darab semua dengan 5. So dah dapat 5G squared tambah 1 sama dengan 26G. And dah jadi kuadratik. So 5G squared tolak 26G tambah 1 sama dengan 0. Jadi faktorkan seperti biasalah. Faktorkan dapat apa? Guys, faktor kan? Tolong. Dapat cert kan, Miss? Dapat cert? Tak apa, cakap je. Dapat apa cert tu? 13. 13? Tambah 2, cert 41. Berlima. Apa pun. Apa pelik sangat ni? Ke Miss ada careless kat atas? 5 kuasa 2x tu dah. 26, 5 kuasa x per 5. 5g squared. Salah kat sini. See, tengok. Apa yang kamu perasan? 5. Tak darab dengan. Tak darab dengan 5. Ni lah kalau dalam exam ni macam ni. Nah, yor, check. Kena ulang balik. Sebab tu kena siap awal. Supaya kita boleh check. Tapi kita boleh perasan lah. Kita boleh perasan sebab kita tiba-tiba dapat G tu pelik macam Atirah baca tadi kan. Kita boleh perasan dah kat situ. Ni something wrong somewhere ni. Okay, so jadi 5G squared minus 26G tambah 5 equals to 0. So sorry lagi sekali salah kat situ. Okay, tekan balik calculator dapat apa? G minus 5. G minus 5. 5G. Minus 1. 5G minus 1. Okay. So kita akan dapat G equals to 5. G equals to 1 over 5. Ganti balik G sama dengan 5 power X equals to 5. 5 power X equals to yang ni 5 power negative 1 lah. Kan? 1 over 5 kan? Jadi X sama dengan apa yang pertama? 1. 1. X sama dengan? -1. -1. Okay. So ini soalan index eh. Index tak perlu check. Index tak perlu check. Dia memang dua-dua tu jawapan lah. Kalau dapat X lah. Kalau no solution tu no solution lah. Kita boleh tahu no solution kan. So X equals to 1. X equals to -1. Okay. Settle this one. Pergi pada 2 pula. Okay. Soalan yang kedua. Soalan kedua lah. B. 6X power 1 over 2. Minus 7x power 1 over 4 equals to 5. InsyaAllah. Apa ni? Any idea? Guys, any idea? Yang dalam mit ni ke? Ke semua tak boleh buat dalam mit ni? Tak boleh. Saya tak boleh agak. Okay, let's. Kita tengok. Macam mana kita nak buat ni? Okay, antara, kita balik sini. Mana tadi? Okay, awak tengok yang ni eh. Kita nak kaitkan. Ni dalam kotak hijau ni, antara 5 kuasa 2x dengan 5 kuasa x, yang mana power rendah? 5 kuasa x. 5 kuasa x. Kan 5 kuasa X. Sebab tu kita buat, kita let 5 kuasa X sama dengan G. Kita kena letkan yang kuasa rendah. Okay? Yang kuasa rendah. So sama dengan dia ni. Pergi balik sini. Antara X kuasa 1 per 2 dengan X kuasa 1 per 4. Yang mana yang rendah? 1 per 4. 1 per 4. Okay. X kuasa 1 per 4 tu kita letkan kepada Y. X kuasa 1 per 4.
Jadi kita akan ada ni x kuasa 1 per 2 kan? Betul tak? Ni kita akan ada 6 apa kat sini tolak 7 y sama dengan 5. Okey, macam mana awak nak dapatkan x kuasa 1 per 2? Bukankah kita kena square kan? 1 per 4 kuasa 2 bukan jadi x kuasa 1 per 2. Betul tak? Betul. Ha, jadi 6y square lah kat sini. Gitulah, sebab tu kita kena ambil yang kecil. Dia tak perlu buat pun proses ni. Sebenarnya proses ni tak perlu buat pun. Miss nak bagi kamu nampak lah. Ha, sebab macam 5 tadi eh. Kita pergi balik. Zas. Ha, ni kita tak buat pun. G square sama dengan apa. Tapi kita tahu-tahu. Kita faham sebab kita dah biasa. Kan biasa 5 power x. Jadi kalau 5 power 2x. G square lah. Tapi yang ni kita tak biasa sebab dia dalam bentuk pecahan. Jadi Miss buat ni sekadar untuk tunjuk kepada kamu. Tapi kamu nampak lah kan? Dia jadi Y square, betul tak? Dah nampak eh sekarang eh? Nampak. Okay. So kita ganti balik. 6Y square tolak 7Y tolak 5 sama dengan 0. So tekan calculator. Apa-apa? Tiga a tolak lima, dua a tambah satu. Oh, dah lajunya. Dua y tambah satu. Tiga y tolak lima, dua y tambah satu. Betul? Kamu buat a kot eh? Miss buat y kan? Haa, betul. Haa, betul eh? Okay, so jadi y sama dengan lima per tiga. Y sama dengan negatif satu per dua. Jadi y tadi x kuasa satu per empat. Okay, x kuasa 1 per 4. Okay, x kuasa 1 per 4 sama dengan 5 per 3. X kuasa 1 per 4 sama dengan negatif 1 per 2. Okay. Jadi yang ni. Macam mana nak cari x ni? X sama dengan. Oh, 5 per 3 kuasa 4. Betul tak? Sebab dia kuasa 1 per 4 pergi ke sana 5 per 3 kuasa 4 lah. Ini kan punca kuasa. 1 per 4 tu punca kuasa 4. Pergi ke sana kuasa 4 lah. Jadi 5 per 3 kuasa 4 apa? 625 per 81. Ini pun sama. Yang ni okay, x kuasa 1 per 4 sama dengan negatif 1 per 2. Jadi x negatif 1 per 2 kuasa 4. Jadi 1 per 16 kot. Betul tak? Ya. Yeah. Okay. So yang ni 1 per 16. Jadi jawapan dia 2 lah. Yang pertama x kuasa 1 per 16. Satu lagi 625 over 81. Okay, so yang sebelah kanan ni guys, dia tak jadi no solution sebab X tu sekarang base. Dia bukan power, dia bukan index. Okay, dia bukan index, so dia base tak apa. Yang tak boleh adalah bila contoh kita ada 2 kuasa X sama dengan negatif 3. Yang ni no solution sebab X tu duduk di power. Yang ni memang no solution. Yang ni X ada. Okay, boleh? Boleh faham? Boleh. Faham. Boleh faham? Ada soalan sebelum kita move on? Yang lain-lain ada soalan tak? Yang dekat live ke? So far so good yang dekat live? Yang dekat live wave-wave sikit ke duduk? Duduk kat kedai makan dia ni. Hati-hati eh, semalam sampai 54 orang yang kena yang disahkan positif. Jadi yang kita ni hati-hatilah nak keluar pun kalau penting. Kalau tak penting tu duduk je lah. Okay, duduk kat rumah study-study. Kalau penting keluarlah tapi jaga SOP. Okay, so kita pergi pada soalan yang seterusnya. Settle soalan ni.
Okay, soalan part B nombor 1. Okay, kita pergi kepada part B nombor 4. Idah. Part A nombor 2 dulu. Okay, part A nombor 2. Wow, soalan. Oh, yang ni lah. A tu kamu okay tak A? Jimmy mesti nak tanya rakan-rakan dekat meet ni. A tu okay tak? A okay. A okay. B tak boleh. A okay, B tak boleh. Okay, macam ni lah. B tu cancel. Okay, B tu cancel. Properties ni tidak dimaklumkan lah. Dalam sebab ni, soalan B ni dia menggunakan properties yang melampau sikit. Banyak properties yang melampau. Bukan properties yang melampau lah. Properties yang out of syllabus kamu. Tidak properties yang kita belajar. Kita belajar apa? Tukar. Kita belajar transpose, tukar row, tukar kolom, darab row, darab kolom macam tu je kan. Yang ni dia guna luar biasa sikit. Jadi B ni kita cancel lah. B kita cancel, jadi Miss anggap nombor 2 ni tak ada masalah lah. Okay, boleh? Okay. Okay, nombor 2 ni tak ada masalah. Sebab dia out syllabus lah, kita anggap B tu out syllabus. 2A okey, singular tu maksud dia determinant sama dengan kosong kan? Okey, tak apalah Miss tunjuk juga eh. Yang kedua tu. Ya, 2A tu Miss tunjukkan. Okey. Okay, so 2A dia kata dia bagi matrix P. Okay, show that determinant P sama dengan x squared plus x minus 12. Hence, find the possible values of x such that matrix P is singular. Okay, jadi kita kena cari determinant P lah. Kan? Determinant P sama dengan x darab 4x minus 11. Sebab ni 2 times 2. Minus dengan x minus 2 times 3x minus 6. Jadi kita darabkan. Daraplah 4x squared minus 11x. Minus dengan dalam kurungan eh. Sebab sebelum dia minus. Jadi 3x squared tolak 6x. Tolak 6x. Tambah 12. Okay. So 4x squared tolak 11x. Yang ni tolak 3x square, yang ni negatif 12x kan? Tambah 12x, tambah 12. Jadi, x square negatif 11 tambah 12, tambah x. Ni tolak ni. Ni negatif jumpa positif kan? Jadi, tolak. Kat sini, tolak. Jadi, tolak 12. So, shown lah. Okay, lepas tu dia kata, hence find the possible values of x such that matrix P is singular. Matrix P is singular maksudnya dia sama dengan? Kosong. Kosong. Jadi, kita ambil x squared plus x tolak 12 equals to 0. Cuba tekan calculator, dapat apa? X? X minus 3. Plus 4. X minus 3x plus 4. Jadi x equals to 3 and x equals to negative 4. Okay, find the possible values of x. Okay, dah dapat. X equals to 3, x equals to 4. Yang tu je lah. Yang B tu tak perlu. Pangkah. Okay, tak perlu. Okay, settle. Miss rasa pun masalah dia kamu di soalan ini tu je lah 2B tu. Okay. Alright, so kita pergi pada part B nombor 4. Part A nombor 3 okey. Soalan ni okey. Rasa macam ramai tanya kepada Miss soalan nombor 3 ni. Tapi tak apalah, Miss ikut ni lah part B nombor 4. Okey, wow soalan dia. Dekat Miss ni, kamu boleh buat ke 3A? Rakan-rakan di meet.
Cuba tengok kertas masing-masing. 3A boleh? Tak boleh. 3A tak boleh? Okey, tengok 3A dulu. Okey, so nombor 4 ni markah dia selalu 16 eh. Selalu lah sebab dia apa? Apa panggil ni? Function. Function 16 tau. Function markah dia 16 markah. Betul tak? Nombor 4. 5. Oh, 16 markah. Dia bukan nombor 4. Dia function. Function itself markah dia adalah 16. Sign. Okay, kita buat soalan ni dulu. Given GX sama dengan 1 plus 4X over X and HX equals to X minus 3 over 2. If GH equals to 12. GH equals to 12. Jadi kita cari dulu GH. Okay, GH adalah kita masukkan H iaitu X minus 3 over 2 dalam G. So kita akan dapat 1 plus 4 times X minus 3 over 2 over 1 over X kan? Jadi X adalah X minus 3 over 2. Okay. Dia kata benda ni sama dengan 12. Kalau kamu nak simplify ke, tak mau simplify ke, tak apa. Kalau miss malas lah nak simplify, nak biar macam ni je lah. Biarlah. Tak apa. Sebab dia tak suruh pun kita cari GH. Kan? Dia tak suruh pun kita cari GH. Dia kata find X jika diberi GH sama dengan 12. Jadi, simplify apa orang panggil? Tidak compulsory lah. Tidak wajib. Jadi, terus kita ambil 1 plus 4 X minus 3 over 2 over dengan X minus 3 over 2 sama dengan 12. Okay, sama dengan 12. Jadi kita boleh darab silang 1 plus 4 X minus 3 over 2 sama dengan 12 darab dengan X minus 3 over 2. Okay, so sekarang nak darab 2 semua. Darab 2 semua pun boleh. Sebab kita nak hapuskan, sebab ini equation. Equation boleh hapuskan 2. Tak payah samakan penyebut pun tak apa. Okay, kita darab 2 semua. Kita akan dapat 2 tambah 4 times X minus 3 sama dengan 12 darab X minus 3. Okay, so kita expand. 2 tambah 4 X tolak 12 sama dengan 12 X tolak 36. Okay. So ni bawa ke kanan lah eh. Bawa ke kanan. X tu bawa ke kanan. Jadi 12X tolak 4X. 8X kan? 8X. Jadi 2 tolak 12. 2 tolak 12 tambah 36 apa? 2 tolak 12. 26. Jadi X sama dengan 26 bahagi 8. 13 per 4. Betul lah. Ya. Yeah. X sama dengan 13 per 4. Macam tu lah. Ini soalan ni dia kata GH tu sama dengan 12. So lagi sekali lah Miss ulang kan. Jadi kamu tak mau simplify pun tak apa. That's not a main part yang dia nak nilai. Tak. Dia nak nilai kamu. Macam mana kamu boleh kaitkan GH tu untuk mencari X tu bila diberi nilainya adalah 12. Tu skill yang dia nak tengok. Jadi tak perlu simplify. Sama juga kalau dia suruh kamu buat, okay, this is additional eh. Additional, sama juga kalau dia suruh kamu buat GH kat sini 3 lah contoh. Maksudnya kamu kena masukkan nilai 3 dalam equation composite GH. Kan? Jadi bila kamu dah dapat GH macam ni, kamu tak mau simplify. Jadi kamu terus masukkan 1 plus 4, 3 minus 3 over 2 over 3 minus 3 over 2. Pun boleh. Tak payah simplify. Terus gantikan tempat X dalam GH tu kepada 3. Ataupun any values that question sebagilah. So ini additional nak tunjuk. Jadi sebab Miss rasa kamu berat pada simplify tu. Kamu mesti takut tengok dia banyak pecahan sampai 4 tingkat. Jadi kita
tak payah buat soalan ni, ketinggal kan. Eh, psikologi lah. Psikologi semua tu. Tak perlu simplify pun tak apa. Okay. Boleh guys? Boleh. Okay. Alright. So, settle A. Kita pergi pada B. Banyaknya soalan B. Okay. A function f is defined by fx equals to 3 plus x minus 2. Show that the function f inverse exists and hence find f inverse. Okay, soalan dia B, merah pula. B, 3 plus x minus fx sama dengan 3 plus x minus 2. Okay. Dia kata show that the equation the function f inverse exists. Macam mana kita nak show kan f inverse exists? Akan-akan di mid. Macam mana kita nak show kan f inverse exists? Cepat, minggu depan dah nak exam. Show that functions f inverse exist. Macam mana kita nak showkan dia tu exist? Kau dah hilang semua ni. Haa ni cepat Aisyah, Atira, Kristina, Syahidah. Syahidah? Algebraic method tu sebenarnya nak test apa? Inverse. Haa? Algebraic method tu nak test inverse? Duh. Guna function. Guna? Hah? Boleh? Jelaskan lagi? Yang kawan-kawan yang kat live tahu ke? Cuba bagi jawapan kat bawah tu. Oh, awak kata guna algebraic method. Algebraic method tu nak test apa? One-to-one function. Algebraic method nak test one-to-one function. Okay, kalau dia one-to-one function, dia ada inverse tak? Ada. Haa, gitu. Okay, betul lah tu. Betul jawapan kamu. Tapi saja nak confirmkan. Okay, jadi kamu nak guna algebraic method. Nak guna algebraic method ni. Betul eh? Semua setuju guna algebraic method? Boleh? Kita guna algebraic method? Okay. So, boleh. Kita kena mulakan dengan apa nak guna algebraic method? Nak mulakan apa? Train. Fx1 equals to fx2. Okay? Betul tak? Betul. Okay. So, 3 plus x1 minus 2 sama dengan 3 plus x2 minus 2. Jadi 3 habis, tinggallah cert x1 minus 2, tinggallah cert x2 minus 2. Okay, yang ni tak boleh tiba-tiba compare dalam sama dengan dalam eh. Tak boleh. Nak hapuskan cert mesti squaring both side. Jadi x1 minus 2, yang ni x2 minus 2. Jadi hapuskan negatif 2, jadi x1 sama dengan x2. Kena buat kesimpulan, wajib. Dengar ni, wajib. I have, sebab kita buat live ni, benda ni akan jadi rekod. Walaupun sebelum ni Miss dah pernah bagi tahu, kali ni kita bagi tahu lagi. Miss ada evidence. Miss dah bagi tahu, wajib bagi statement. Okay. So, since x1 sama dengan x2, so fx is one-to-one function. Okay, therefore tambah sikit lagi sebab dia bukan tanya kita one to one, dia tanya kita f inverse. Therefore, f inverse x exists. Okay, boleh? Boleh adik-adik? Boleh. Okay. Boleh. Statement ni guys, statement ni dapat 3 markah tau untuk statement saja. Betul ke aku mengarut ni? Datang markah dia berapa je. Tengok, enhance find f. Hence find F. Mengarut sikit yang tadi. Tapi wajib ada statement.
Okey, statement ni Miss tak silap Miss lah. Dua markah sebab dia kena ada satu apa orang panggil sebab dan akibat. Sebab dan akibat. Kan belajar bahasa Melayu kan? Dulu dia dapat dua markah at least. Okey, lepas tu dia kata and hence find F inverse. Okey, hence find F inverse. Jadi nak cari F inverse macam mana dah? Guna apa? Teori apa? F inverse sama dengan X. F inverse X sama dengan X. Okey. So jadi 3 plus set F inverse minus 2 sama dengan X. Ini easy je. Kan? So jadi set F inverse minus 2 sama dengan X minus 3. Okey, jadi F inverse minus 2 sama dengan X minus 3. Apa? X minus 3? Square. So, jadi F inverse X sama dengan X minus 3 square plus 2. So, inilah F inverse-nya. Okey. Kita move on pada soalan yang kedua. State the domain and range of F inverse. Okey, ni bahaya. Okey, dia kata state the domain and range bagi F inverse. Dia nak domain F inverse, dia nak range F inverse. Okey, jadi awak memang bisa. Awak memang hebat. Awak memang tahu macam mana nak cari inverse kepada kuadratik. You know. Sebab kamu Miss dah bagi 20 soalan. Soalan kuadratik dah bagi 20. All together 40 soalan yang lenguh tangan-tangan tu yang sampai sekarang tak hantar-hantar lagi ke? Tak hantar lagi kan? Sebab lepas cuti kan Miss minta hari tu. Dah tak cuti? Tak naik-naik cuti lagi? Kan Miss bagi 40 soalan. 20 soalan kuadratik, 20 soalan set. Jadi kamu memang dah ada apa kata tengok macam tu dah boleh bagi domain and range dia kan? Okay. Tetapi kena ingat yang sekarang dia adalah inverse. Inverse ni dia dah jadi second hand. Okay, dia dah jadi second hand. Bila second hand, dia mesti bergantung kepada first hand tadi. First hand tadi adalah fx. Okay, sebab ni lah kuadratik ni dia tak ada inverse. Tapi tiba-tiba dia menjadi inverse kepada orang kan. Fx adalah 3 plus third x minus 2. Jadi kamu kena cari domain and range dia ni. Domain f apa, range f apa supaya kita boleh ambil jawapan dia tampal dekat domain and range bagi F inverse. Ingat bila kuadratik dia minta je domain and range bagi inverse, kamu kena anggap dia sebagai second hand. Bila kena anggap second hand, kita kena pergi pada first hand. Kena pergi pada first hand, kita cari domain and range bagi first hand, kita copy and paste letak di domain and range bagi inverse tadi. Okay, so domain and range bagi 3 plus x minus 2. Apa domain dia? Tengok je. Apa domain dia? 2 to infinity. Empty circle ke dense circle? Dense. 2 to infinity. Yang ni hati-hati. Kalau kamu buat 2 to infinity tapi kamu letak empty circle, square bracket, round bracket, salah juga. Nilai betul, bracket salah, salah juga. Salah. Sebabnya tak precise jawapannya. Tak jitu. 2 to infinity sebab ini adalah domain and ini adalah ke ada tak nak tengok dia punya ada bagi apa-apa ke? Tak ada. Sebab dia adalah set. Okay, how about range? Tengok je. Tengok range. Sasa apa? Range pula. Apa nilai Y dia sekarang? 3 to infinity. 3. Tiga. Dia sama, okay, tengok kalau yang mana keliru lagi, jawapan dia sama ada negative infinity to 3 ataupun 3 to infinity. Sama ada sebab 3 tu dekat nilai yang duduk jauh daripada set adalah 3. Jadi dia sama ada negative infinity to 3 ataupun 3 to infinity. Tapi kamu kena tengok depan set positif ke negatif sekarang? Positif. Jadi dalam kamu punya range mesti ada positif infinity. Jadi kita kena batalkan yang atas tu. Memang merah. Okey, yang ni taklah. Tak boleh.
Ada dua option kan. Jadi range F adalah 3 to infinity. Okey, jadi kita tampal domain F ke mana F inverse? Guys, domain F patut duduk di mana bagi F inverse? Domain ke range? Range. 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 2 to infinity. Okay, how about range F pergi ke? Domain lah. Tak ada pilihan domain lain kan? Domain iaitu 3 to infinity. Ha, ni lah jawapannya. Jadi ramai salah ni hari tu max text tu. Max text tu duk buat domain dia negative infinity to infinity. Tak boleh sebab dia inverse, dia second hand. Kena pergi balik kepada first hand dia. Okay, beres? B? Beres. Okay, beres. Yang ketiga. On the same axis, catch the graph of fx and f inverse. State the relationship between the two graph. Dia kata on the same axis, sketch the graph of f and f inverse. Okay, so kita nak sketch. Kita ada fx sama dengan fx sama dengan 3 plus x minus 2. Gx sama dengan f inverse x sama dengan x minus 3 squared plus 2. Dia suruh kita sketch graph. Okay, kita dah ada dah domain arrange dia. Tak ada masalah lah. Okay. So, look, jom kita lukis. Juga lah. Okay. So, ini x, ini y. Okay, kita tengok untuk ni. Yang kat sini ni. Ha ni. Okay. Dia kata domain dia 2 to infinity, range dia 3 to infinity. Jadi ada dua nilai je. Iaitu 2 untuk x. 1, 2. Okay. Dan 3 untuk y. 1, 2, 3. 3 untuk y. Okay. Alright. So daripada sini dia pergi kepada positif lah. Gitu. Okay, so yang seterusnya. Okay, yang seterusnya ni. 3 to infinity. 3 pula. 3 kat sini. 2 kat sini. Domain untuk inverse kan? Jadi, yang ni kan U. Dia kan U. Jadi dia akan naik lah. Oh, macam mana nak naik ni? Gitu pula. Okay. So kita labelkan sikit eh. Kita label ini adalah F inverse. Ini adalah F inverse X. Ini adalah F inverse. Memang kena kena label eh. Sebab dia kita anggap pemeriksa tak tahu ini graf siapa. Ini graf siapa. Okay. So, inilah graf dia walaupun termasuk ruang pada F inverse tu. So, kamu lukis betul-betul lah sikit. Kena label, okay, nilai. Tengok, mislabel nilai 2, 3, 2, 3. Lepas tu, mislabel F inverse dengan FX sebab kamu kena buat dengan pensel. Bila kena buat graf, kamu kena buat dengan pensel. Axis tak apa buat dengan pen. Sebab kalau kita padam lagi, axis masih ada kat situ. Okay, so the rest macam labeling, graph buat dengan pensel. Kalau salah, kita taklah stress sangat tengok benda-benda serabut kat situ kan. And then kena label lah, wajib label fx dengan f inverse. Okay, x axis dengan y axis. Okay, kalau dia satu graph je, tak label tak apa. Fx, f inverse tu. Ni sebab dia minta dua graph on the same axis. Anggap pemeriksa tak tahu eh. Okay, so settle graph dia. Boleh sama tak dengan miss yang lain-lain buat graph ke tak buat eh? Ke lain? Sama. Sama. Okay. Alhamdulillah sama. Okay. Apa soalan dia? State the relationship between the two graph. Okay. Kita tahu relationship antara function. Antara function adalah they are inverse to each other. Tapi sekarang dia kata relationship antara the two graph. Okay. Between these two graph. Lainlah pula. Jadi relationship dia adalah D, A, awak rasa-rasa apa? Ke dia dah bagi jawapan? Dia dah bagi jawapan tak?
Bagi. Sama tak dengan Miss? Lain. Sama. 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 Miss tak tengok lagi skema ke apa ke ni. Tak ada. F inverse is a reflection of graph fx about the line y equals to x. Okay, Miss pernah bagi tahu kan? Betul tak Miss pernah bagi tahu masa kita buat graph? Guys. Miss pernah bagi tahu kan? Diorang ni reflect dekat y equals to x kan? Pernah. So itu je lah. Itu je lah dia punya relationship. Yang Miss kata kamu tak mau lukis graf F inverse pun tak apa. Kamu lipat. Lipat ke dekat y equals to x tu. Sebab dia reflect lah. Itulah hubungan antara dua graf ni. Okay. So settled. 16 markah nombor 4. Okay. So settled nombor 4. Boleh bincang satu soalan lagi? Ada lagi tak 40? Ni 36.4. Part B2. Part B2. Miss rasa 2B kot. Betul tak? Ramai ni tanya Miss nombor 2B ni. Miss pergi pada nombor 2B eh. Part B2, 2B. Okay. Ya lain-lain, ya, boleh buat tak you all dekat mic? Boleh buat tak? Ke main tembak je ni? Tiba-tiba dapat jawapan. Ada yang tanya Miss juga, very good. Ya, sebab ada yang Miss tanya. Ada yang tanya Miss, Miss explain, tak faham. Jadi tak apa, Alhamdulillah kita jumpa kat sini. Kita boleh discuss. Okay, B eh, nombor 2B. By completing the square, express the inequality x squared plus 6x plus c greater than 0 in the form of modulus x plus a greater than b, where a, b and c are constants. Hence, find the interval of x such that x squared plus 6x plus 10 is always more than 5. Okay. Kita tengok, kita mula-mula kita ambil x squared plus 6x plus c greater than 0. Dia suruh kita jadikan kepada modulus x plus a greater than b. Okay, dia kata dah by completing the square. Alhamdulillah dia bagi tahu. Kalau dia tak bagi tahu, tolong tahu kalau daripada quadratic inequality nak pergi kepada absolute inequality, mesti kena completing the square. Dapat? Dapat statement tersebut? Boleh catch? Guys dekat mic? Boleh. Boleh eh? Okay, Miss repeat untuk pelajar live lah walaupun dia dengar. Dan kalau soalan minta daripada quadratic inequality nak pergi kepada absolute inequality, mesti kena completing the square. Okay, so kita completing the square. Jadi satu bracket besar square tolak satu bracket besar kecil square tambah c greater than 0. Jadi kita akan dapat dalam ni apa? X apa? Plus 3. X plus 3 kat sini pun 3. Jadi kita akan dapat x plus 3 square minus 9 plus c greater than 0. So x plus 3 square greater than 9 minus c. Kita bawa ke sebelah kanan. Okay. Boleh? Okay. So jadi kat sini macam mana kita nak dapatkan modulus adalah kita kena hapuskan square. Kita kena hapuskan square. Jadi kita kena set both side. Okay. Punca kuasa both side. Set both side. Okay, so kalau kamu ingat modulus A ni kan dia ada dua definition. Yang pertama satu positif A, satu negatif A yang kita buat tu lah. Ni greater than zero, yang ni x less than zero. Okay, ni x less than zero. Okay, satu lagi dia punya definition adalah set A squared. Ini muka surat pertama kita belajar absolute. Okay, jadi set square, nampak ni? Set square ni, dia sama dengan modulus x plus 3 lah. Ni sama dengan modulus x plus 3 greater than set 9 minus c. Gitu.
Okay. Boleh faham? Faham. Ha, faham eh. Okay. So dah shown. Ha, dia kata in the form of modulus x plus a greater than b. Jadi apa tu, kita dah dapatlah modulus x plus 3 greater than set 9 minus c. Okay, dah dapat dah. Tak ada, tak apalah, tak dapat values of c. Dia kata in terms of c kan. Sebab dia memang bagi in terms of c. Okay, so hence find the interval of x. Hence, ada perkataan hence. Okay, ada perkataan hence. Find the interval of x such that, so that x squared plus 6x plus 10 is more than 5. Okay, is more than 5. Ini kuadratik. Tapi ini soalan hence. Kamu tahu kuadratik kena guna graf. Ha, kuadratik kena guna graf. Tapi tak boleh terbatal. Ingat yang Miss kata hence tu, kamu ni Albert Einstein ke? Kamu ni hebat ke? PhD ke? Apa ke? Terbatal information pengetahuan kamu disebabkan hence sahaja. Sebab hence kita kena guna previous lesson ataupun previous answer. Okay, jadi kita simplify yang ni. Bawa 5 ke kiri, kita akan dapat x square plus 6x 10 minus 5 plus 5 greater than 0. Okay, jadi kita comparekan dengan soalan yang diberi tadi, yang ini. Ha, ini soalan yang dia bagi ni. Iaitu x square plus 6x plus c greater than 0. Jadi c sama dengan apa guys? Compare. 5. Ha, c sama dengan 5. Okay. Jadi, kamu tukarkan semua ini kepada ni ha, yang last kali kita dapat, iaitu modulus x plus 3 greater than set 9 minus c. Ha, inilah hence kita. Inilah yang kita dapat sebelum itu. Kan? Jadi, kita gantikan c dekat situ. So, modulus x plus 3 greater than set 9 minus 5 iaitu 2. Betul ke? Betul ke tu? Betul. Betul. Okay. So jadi, ha, jadi kiranya guys, apa yang kita perlu buat adalah, oh besarnya ni. Apa jadi eh? Okay. Jadi kita kena selesaikan absolute ni. Instead of draw graph. Kalau kamu buat graph lah eh. Kalau kamu buat graph lah dekat sini eh. Kamu tak dapat markah lah. Okay. Kamu tak dapat markah. Sebab dia ada hands. Jadi kita selesaikan yang ni, jadi x plus 3 greater than 2, x plus 3 less than negative 2. Apa hubungan dia? Union. Union. Okay, so x greater than 2 minus 3, 2 minus 3, negative 1. So x less than negative 5. So hubungkan negative 5, negative 1. Yang ni less than, yang ni greater than. Jadi jawapan dia minta set solution ke? Interval. Jadi jawapannya negative infinity to negative 5 union dengan negative 1 to infinity. Okay, betul? Betul. Betul. Okay, so ni lah soalan. Ha, ni ramai yang tak boleh buat soalan ni, so tengok balik. Tolong bagi tahu rakan-rakan yang ada kawan-kawan kamu tanya kamu ke, tolong bagi tahu yang kita dah discuss lah. Okay, so tengok lagi. So yang ni dah selesai. Ini apa dah selesai. Jadi yang mana-mana soalan yang tak boleh buat tu, tolong PM Miss. Okay, if kalau Miss ada, Miss boleh jawab dengan video ke, Miss buat video lah. Okay, so ada apa-apa soalan rakan-rakan di meet? Kita dah menghampiri pukul 12 ni. Rakan-rakan di meet ada apa-apa soalan? Miss nak tanya. Uh-huh. Rock on mat hook first kat ni satu. Mhm, yang first. Nombor 3 A 4 B. 3 A 4 B tadi Miss buat tadi? Okay, Miss letak dalam table tu hook hook factor dah kan. Betul, kena letak factor. Kalau saya letak 4x square tolak 9x tambah 2 tu dalam table tu tak boleh lah? Tak boleh. Tak boleh. Dia tak boleh sebab dia setiap faktor tu mewakili critical value ni kan 2, 1 per 4, 0. Kalau tidak kita tak nampak lah dalam tu.
dia kena factor. Okay. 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 Lain-lain soalan? Lagi? Atirah ada soalan? Okay, so far so good? Tak ada. Tak ada. Kristina, okay ke Kristina? Okay. Okay, Kristina duduk mana ni? Atas motor ke? Mana ada, duduk atas rumah. Syahidah? Okay, Syah? Okay. Okay, ya ya saya. Kalau nombor 6 tadi kan, nombor 6 on 1. Mm-hmm. Kalau co-factor tu buat kotak besar tak apa kau cari. Okay, kalau kamu buat, kalau kamu buat semula, kamu akan dapat sama je lah yang 3, 8, negatif 2, 2, negatif 15, negatif 1 tu kan? Hmm. Ha, boleh, tapi banyak masa tak berbanding miss buat? Banyak juga. Ha, itu sebabnya kita buat max ni masa adalah constraint utama. Kan? Jadi kalau kita jumpa cara yang pendek, kita jumpa cara pendek, kita guna cara pendek. Tapi tidak salah. Kamu buat tu tidak salah. Oh, okay. Okay. Alright, so yang kawan-kawan dekat live, so thank you kerana bersama-sama dengan kita pada pagi ini. Okay, so Miss juga telah bagi dalam Google Classroom soalan-soalan kolej matrikulasi lain. Setakat ni yang share dengan kita adalah kolej matrikulasi Selangor dengan kolej matrikulasi Perak, tak silap Miss, betul tak? Miss masukkan. Ya. Yeah. Kan? So jadi siapa-siapa yang tak perasan Miss ada bagi dalam Google Classroom, tolong tengok. Okay, so yang lain-lain juga tolong tanya khabar rakan-rakan dekat rumah. Hello-hello dekat grup kamu kan, ada grup kamu persendirian kan? Hello-hello dekat rakan-rakan dekat rumah tu, tengah study ke, yang mana-mana rasa macam tak sedar diri tu, remind-remindkan, ingat-ingatkan. Jangan kita sahaja yang belajar. Ingat-ingatkan, bagi good morning, kata kita ketua lah, tugas ketua ke ataupun tugas face-to-face ke, bagi tahu minggu depan dah exam, tolong sedar diri sikit. Okay, tolong sedar diri sikit, belajar-belajarlah. Okay, yang mana kawan-kawan yang lost contact tu, tolong remind-remindkan. InsyaAllah hari Khamis ni ke apa, kita akan buat sekali lagi live ke. Okay, untuk kita bincangkan soalan college matrikulasi. Sebab Miss tengok soalan dia pun agak tough kan? Betul tak? Agak tough juga tak? Ya. Ya, Miss nak hot tu ada tak ada jawapan. Oh ya ke? Ada tak ada jawapan? Miss pun tak tengok lagi. Miss left forward je. Jadi nanti Miss akan buka form balik untuk kita isi bagi college, soalan-soalan college matrikulasi, dan kita akan buat macam ni lagi lah. Alright, so kalau tak ada apa-apa lagi, kita jumpa di group WhatsApp. So, tolong alert lah dengan info-info yang Miss akan bagi. Alright, so thank you guys for today. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Thank you, Mi. Okay. Jadi kamu boleh kekal lah. Thank you. Tengok dekat live lah kalau untuk yang tak terlepas ke.